있습니다. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال كلا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مكة سورة كم؟ Nombor berapa? Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid dar ya amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, sesungguhnya hak isteri terhadap suami adalah banyak, akan tetapi yang terpenting adalah dua. Jadi minggu lepas dengar hak-hak isteri, hak-hak suami atas isteri. Sekarang masuk pula tentang hak-hak isteri terhadap suami. Hak isteri terhadap suami ni maknanya benda hak suami wajib tunai. Kalau hak suami atas isteri, benda hak isteri wajib tunai. Ni benda pula hak suami wajib kena buat bila dia bernama suami. Katanya banyak, tapi yang paling penting ada dua. Hendaknya ia menjaga diri dan menutup aurat. Yang kedua, jangan banyak menuntut pada suaminya, dan hendaklah mahu memperingatkan kepada suaminya dari usahanya bila haram. Oh, dua ni penting. Yang pertama, menutup aurat. Yang kedua, tak banyak minta dan sentiasa beringat tentang usaha ataupun harta yang haram. Yang pertama, menutup aurat. Isteri tutup aurat. Ha. Walaupun suami dia benar kok, tak tutup aurat, haram juga. Sebab ada seorang perempuan ditanya, kalau suami dia tak marah, tak akan tudung, tak apa. Nah, soalan dia bunyi gitu. Jadi pahaman dia, kalau suami dia benar boleh. Ha. Tengok, kalau suami tak marah, tak apa. Dia ada benda yang kena tengok suami benar ke tak benar. Oh, tapi ada benda yang tak perlu tengok kepada orang suami, haram tu. Eh? Dia ingat ke bila dia kahwin, suami dia kata tak apa, ada akar tudung, tak dosa. Ha, ada juga rupa dia tanya gitu. Eh? Ha, maknanya dia tu bukan mewakili dia seorang, ramah. Kalau dia seorang boleh tanya gitu, ramah gitu. Jawabnya, kalau bak aurat, tak boleh. Aurat bukan hak suami. Dia hak Allah Ta'ala. Suami dia kata tak apa lah, kalau bini kita mati kapang pakai kain skirt tak apa dah, kita halal. Jawapan ni tak boleh. Neh. Ha. Sebab tutup aurat mayat itu adalah hak Allah. Neh, bukan hak suami kan. Tapi ada benda yang suami kata boleh, boleh. Ha. Walaupun orang lain kata tak boleh, suami kata boleh, boleh. Contohnya dia nak pergi jalan rumah kakak dia. Ni, di Sungai Deraka. Bang nak pergi rumah kakak ah, Sungai Deraka. Kakak ada buat birthday toki dia. Dah. Suami dia kata boleh pergi eh. Nampak? Jawabnya dak berdosa dia pergi. Walaupun tak semua benda telefon mari daripada kampung pun jangan pergi. Najib telefon. Dana Menteri Malaysia telefon dak lagi. Aku dak benar. Jawabnya suami dia benar, dak dosa dah. Faham ni? Ha, pasal suami dia besar pada dana tui, besar pada gaji Terengganu ni. Nak? Ha. Hak tu lain. Dia ada hukum yang suami kata tak apa, tak boleh kau. Ha ni ramai. Bini tak tutup aurat. Nak? Tak pakai tudung, laki marah. Tak arah. Laki tak arah eh. Nak pergi patah tu buruk je, kan nak pergi jauh. Nak? Ha. Jawabnya laki tak marah, berdosa juga. Nah. Ha.
Bang nak pergi basuh malang. Nak pakai kain belah sekali. Oh, pakai. Kan sama-sama. Haram juga. Walaupun ada izin daripada suami. Nak pergi beli kuih, rajuah petang-petang awak buka puasa. Tak mau kaji kurung, nak pakai baju t-shirt dengan pendek. Haa, giyah. Nampak? Giyah tu izin. Hukumnya haram juga. Neh. Cuma bezanya bila suami mengizin, suami berdosa pula. Neh. Ini banyak dengan arah bini tak tutup aurat. Dia tak tutup aurat, dia ada dua. Yang pertama, tak tutup dengan sempurna. Ha, waktu boleh tahan kira ni. Tak tutup aurat tu. Neh. Ha. Tak tutup aurat dengan sempurna ada kau. Neh. Ha. Pakai tudung tu, cek sangat tudung. Nah, ha, dia panggil tutup aurat. Tapi tak sempurna. Neh. Ni tak akan tudung. Lihat dia. Piping tangan tetap-tang. Pasal dah bayang. Tak malu pula tu lelaki. Nah, orang lain tudung belaka bini dia tak tudung. Dia perempuan aurat-aurat ni kemaluan. Neh. Mudah malu bini mu tunjuk kemaluan orang ramai. Itu eh. Bila pula dah tu. Tak akan tudung. Eh, rambut kan kemaluan. Kemaluan apa dah. Al-aurah. Al-aub. Al-aib. Aurat tu mana al-aib. Aib ni bahasa Arab Melayu panggil kemaluan. Dia tu dah tu kemaluan. Dah tu aku cing. Tu kan kemaluan tau. Faham? Ha. Tu alat jantina. Faham tak? Aurat itu ni kemaluan. Sebab apa dia panggil kemaluan? Sebab bila kau tengok malu. Nah. Jago kau tengok punggung jago malu kok. Dah kemaluan lah tu. Tahan. Kau tengok apa? Malu lah. Kemaluan lah. Jadi malu. Ha. Tak tahu kehala untuk lelaki bodoh. Kena malu. Oh, malunya bini aku tak akan tuduh bodohnya aku. Tapi dah tak orang ni. Tak berasa benda lah. Bini tak kata dia, ayah tu tua tak kata apa. Bodoh kot ayah tu tua. Tak ayah tu tua. Memang tak boleh nak marah. Natu kita. Kata ke laki, anak kita, laki dia. Faham? Marah sikit bini mum dia tak kata tudung komang sepanah. Nak? Ada kan nak kapung ni tak kata tudung kau puan. Haa, jangan buat malu ayah gitu. Ha, kata gitu. Bukan suruh kata ke natu. Tak ada hak atas natu. Faham? Haa. Tak kata. Damai juga natu aku. Main itu. Nah. Dan belum ni tak ada. Dan nikah ada lah semalam nyambut. Tak sedar siapa malam nyambut dah orang ribut peti mana rasa pagi esok tiba lepas. Nah, dapur depan muka itu. Jangan tanya pi ya. Nyambut kuning nyala. Ha. Nah tu hamba tu. Oh, hak nikah baru ni walpo. Faham? Rasa alam. Rambut kuning pusat jelena tu. Tok tua tak kata apa. Jegang patut tanya sikit. Dayak. Tanya lah gitu. Tak tanya pula. Nak. Ha. Natu lelaki luar pendek boleh rawat natu. Masa sambuk tu kalau apa berah. Mari. Ngating lelaki luar pendek. Tapi masih nikah tak ah. Ha. Masih nikah lawa ah ha. Baju baju eh, baju apa? Baju baju soket aja Melayu soket. Siap ada kerih umenoh ni. Kerih. Nah, tu masih nikah lepas nikah luar pendek, belum nikah luar pendek. Bakal kata tekok. Apa? Ha. Orang bandar. Neh. Nikah dia ni jiru hai mawa. Jiru hai mawa apa hai caw. Faham? Ambil ke belakang rumah tu ruh baru jiru. Biar berlenyar duduk atas tu patah pelamin. Nah, ha. Tak semayang jiru hai mawa. Dia tak semayang air asyik tu. Tak? Biar bergelepor. Nah, ha. Ajar dia. Tutup aurat. Tutup tak sempurna. Baik pada dak tutup. Dah kalau tutup dak sempurna, wis sempurna lah pula. Neh. Leni hukum pakai sanggul pula, sanggul.
Nah, jadi kontroversi. Sanggur tinggi. Ah, duduk makan kot dalam tapi sanggur tu tinggi. Fatwa, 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 fatwa mutaakhirin. Hukumnya haram jika disengajakan meninggikan sanggur di dalam tudung. Jikalau nampak kelihatan sedikit kerana sukar untuk menyembunyikannya, hukumnya dimaaf pada syarak. Itu fatwa terbaru. Faham? Daripada lebih daripada 6 di 7 orang mufti dah yang telah beri fatwa. Sengaja buat naik sanggur kot dalam, lepas tu buku dengan jibak. Nah, pesen baru pula ni. Ka'asnimatil bukhti ru'usuhunna ka'asnimatil bukhti. Kepala-kepala mereka itu seperti bonggok-bonggok uta. Ha, jadi ulama fatwa haram. Neh. Ha, tapi kalau dak nak susu pasal rambut dia panjang, bila diikat rambut nampak bekas juga. Nah. Ha, tidak disengajakanlah, maka hukumnya dimaaf pada syarak. Neh. Ha, nak lawa lawa belaka, jangan lebih pada hukum syarak. Nah. Tudung molek dah, pakai baju lengan pendek, haram kok. Dah nak senang, dah senang setujuh pun haram. Neh, tak usah kata senang. Neh, pakai lengan sekirak. Bini orang, lengan pendek. Nu patah tu kok. Lagi Jumaat dia ni. Bini orang. Laki AJK surah, duk kata sebeng. Subhanallah, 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 subhanallah. Bini jogging seluar, baju lengan sekarang. Ambil sebeh jeruk tekak laki. Bang, ajar muka. Nak, bodoh kan? Tak boleh, hukumnya haram. Nabi kata bila telah balik, telah haid, tiada patut menampakkan mereka ini dan ini. Muka dengan dua pergelangan tangan. Hal lain tak patut kan? Nak, maka ulama kata tak patut tu haram. Neh? Ha. Lengan panjang, bini kita lengan panjang jogging, seluar pula, seluar ketat. Haram pula. Orang lelaki saya kena tutup warna kulit. Kemudian sunat jangan menampakkan betul tubuh. Orang perempuan dua, yang pertama menutup warna kulit, yang kedua wajib tidak menyifatkan betul tubuh. Dia bakal tutup belaka dah, tapi seluar aerobik. Aerobik tutup belaka dah. Nah, tapi punggung apa? Apa betul? Pokoknya haram. Neh. Bila disengajakan dan suami tahu, suami menjadi fasik. Bila nampak anak pulang dikabar ke Tok Kodi, Tok Kodi kata tak boleh pakai. Eh apa, saya tengok sungguh. Saya pakai dalam bab falak. Dalam bab melihat anak pulang. Teropong saya mahal pada teropong Tok Kodi. Oh, dia kata ashadu anni ra'aitul hilala ya qadi. Wahai qadi, aku telah bersaksi aku nengok anak bulan Syawal, esok mesti kena raya. Tok Qadi kata tak boleh pakai. Apa? Binimu jogging lo pendek, binimu jogging dengan sekerat kan, binimu jogging pakai seluar terik tak kan, mana boleh mu jadi saksi. Ah, hukum dia, faham? Jadi wajib dah orang lain puasa? Tak wajib. Jadi awak tengok anak ulang, wajib tak? Dia wajib puasa sekarang. Man syahidul man syahida minkum syahra falyasum. Sesiapa di kalangan kamu yang nampak anak bulang, dia wajib puasa. Dan orang lain, ha, kalau orang percaya pada dia. Nah, kalau kita orang awam percaya, dia ni memang nampak sungguh walaupun bini dia pakai luar ketat. Nampak? Maka kita wajib puasa. Ini ulama' faqih kata. Tapi dia naik saksi depan qadi, qadi tak boleh pakai halu. Sebab apa? Dia tidak ada syahadah. Faham? Ha. Kira bini jogging pakai track ketat. Oh, berderu dia ni. Nak? Berderu.